Elephant. Elephant. Lion. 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 Tiger. Tiger. Hippo. Hippo. Crocodile. Crocodile. Deer. Deer. Fox. Fox. Bear. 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 Horse. Horse. Dog. Dog. Cat. Cat. Lion. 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 Tiger. Tiger. Cheetah. Cheetah. Buffalo. Buffalo. Ox. Ox. Wool. Wool. Ape. Ape. Red. Red. Mouse. Mouse. Yak. Yak. Zebra. Zebra. Giraffe. Giraffe. Horse. Horse. Camel. Camel. Pig. Pig. Dinosaur. Dinosaur. Bear. Bear.